AMK sifatkan carangan PAS berkait umur calon PM isyarat halus tolak Muhyiddin. Dua pemimpin warisan persoal bagaimana GRS dapat berjuang hak negeri melalui pemimpin tercemar. Pilihan kesifatkan hubungan DAP dengan AMNO sebagai paradoks cinta benci. Menteri Pengangkutan Tegur Pengusaha Tidak Ambil Serius Dalam Isu Pasang SLD Tommy Fazil dan Kerajaan Berjaya Dalam Permohonan Batal Saman ASEAN Kitchen Dan Mahkamah Persekutuan Arah Kelantan Bayar Syarikat Iklan 12 Juta Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Netstep News edisi Pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Netstep Malaysia. Ketua Angkatan Muda Keadilan AMK Kamil Abdul Munim menyifatkan cadangan PAS supaya Perdana Menteri mestilah berusia bawah 70 tahun sebagai isyarat politik halus menolak pencalonan Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin. Katanya, walaupun PAS tidak menyebut nama secara langsung, kenyataan tersebut jelas menyentuh faktor usia bekas Perdana Menteri itu yang kini sudah melepasi 70 tahun. Cadangan itu ditimbulkan ketika Perikatan Nasional PN mahu memilih calon Perdana Menteri jika mereka menjadi kerajaan kelak. Kamil menjelaskan syarat utama seseorang pemimpin bukan semata-mata usia, sebaliknya kemampuan untuk bekerja, kecerdasan, kesihatan tubuh badan dan kefahaman terhadap kehendak rakyat. Sebelum ini Presiden PAS Abdul Hadi Awang ketika Muktamar Tahunan PAS ke-71 menegaskan beliau tidak layak menjadi Perdana Menteri kerana faktor usia dan kesihatan. Selepas pendedahan terbaru video yang mengaitkan Timbalan Ketua Menteri 1 Sabah, Jeffrey Kitingan dengan skandal perlombongan, dua pemimpin warisan mempersoalkan bagaimana gabungan Rakyat Sabah (GRS) dapat memperjuangkan hak negeri dengan kerajaan persekutuan melalui barisan pemimpin yang sudah tercemar. Lapor Malaysia Kini, Naib Presiden Warisan Terence Sian Boon berkata, ini bukan lagi sekadar soal politik tetapi soal kepercayaan, maruah dan masa depan Sabah. Skandal ini mendedahkan apa yang warisan sudah lama ingatkan bahawa keadaan dalam GRS sebenarnya bermasalah. Selama lima tahun, GRS berjanji mempertahankan hak Sabah. Tetapi sementara rakyat negeri terus menunggu, skandal demi skandal semakin banyak. Beliau mempersoalkan bagaimana Sabah dapat menuntut haknya di bawah MA63 jika pemimpinnya sendiri tercemar. Terdahulu ahli perniagaan Albert Tay sekali lagi membuat pendedahan rakaman perbualannya dengan kitingan yang didakwa menerima bayaran paling banyak. Sementara itu ahli majlis Tertinggi Warisan Mudi Dubing berkata, pendedahan terbaru ini menjadi peringatan bahawa gabungan yang rapuh pada akhirnya akan retak dengan rakyat yang akan menanggung akibatnya. Hubungan DAP dengan AMNO disifatkan sebagai paradoks cinta benci apabila parti itu dahulu menjadikan UMNO sebagai musuh utama namun kini sanggup bekerjasama demi kepentingan politik. Bekas naik Presiden MCA Tilian ke dalam satu kenyataan berkata, sebelum berkuasa dengan sokongan UMNO dan Barisan Nasional BN, EAP melancarkan slogan asalkan bukan UMNO, Abu yang meradikalisasikan penyokong mereka untuk membenci UMNO, MCA dan MIC malah penyokong masyarakat China yang kekal bersama MCA dilabel sebagai pengkhianat bangsa. Semua ini dilakukan secara tersusun sehingga membakar kebencian terhadap AMNO. Menurutnya, ironinya mana-mana pemimpin AMNO yang keluar atau disingkirkan akan disambut oleh DAP seolah-olah seorang wira Termasuk Tun Dr Mahathir Mohamad yang dijadikan naratif utama menjatuhkan kuasa UMNO selepas 60 tahun. Jelasnya DAP pernah mendewakan Tun M walhal sebelum itu mereka melabel beliau sebagai diktator. Inilah wajah hipokrasi politik DAP yang sering terlepas daripada hukuman politik. Lianka berkata DAP turut menggunakan tokoh Melayu NGO seperti Ahmad Nor, Zainal Rampak dan Tunku Abdul Aziz hanya sebagai hiasan tingkap untuk menutup imej sebenar parti itu yang berpaksikan deklarasi setapak. Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siufok amat berduka cita dengan sikap pengusaha kenderaan berat selepas hanya 2.68% kenderaan mengesahkan memasang peranti had kelajuan SLD. Anthony pada sidang media mendedahkan hanya 2.68% daripada 108,805 kenderaan dengan berat dengan muatan BDM melebihi 3,500 kg membuat pengesahan. Meskipun penguatkuasaan SLD akan bermula dalam beberapa hari lagi iaitu pada 1 Oktober, Anthony mengumumkan penguatkuasaan SLD secara berperingkat itu seawal 13 Jun bagi meningkatkan keselamatan jalan raya serta mengurangkan risiko kemalangan maut membabitkan kenderaan berat. Anthony berkata, alasan biasa yang diberikan persatuan berkaitan antaranya tak cukup masa walaupun sudah tiga bulan berlalu. SLD ialah peranti yang direka untuk mengehadkan kelajuan maksimum sesebuah kenderaan. Dilaporkan penguatkuasaan SLD akan dilaksanakan secara berperingkat ke atas bas persiaran dan bas ekspres dengan berat dengan muatan BDM melebihi 5,000 kg serta membawa lebih 8 penumpang dan kenderaan barangan dengan BDM melebihi 3,500 kg dengan semua jenis kenderaan berat ditetapkan had laju maksimum 90 km per jam. Menteri Komunikasi Fahmi Faksil dan Kerajaan berjaya dalam permohonan membatalkan saman Asian Kitchen M. Sendirian Berhad berhubung penamatan Perjanjian Pengendali Restoran Berputar Atmosphere 360 di Menara Kuala Lumpur. Selain Fahmi dan Kerajaan, tiga syarikat lain yang dinamakan sebagai Defendant terdiri daripada Menara Kuala Lumpur Sendirian Berhad MKLSB, Hydroshop Sendam Berhad dan MKL Cuisine Sendam Berhad. Dalam penghakimannya, Hakim Raja Ahmad Moh Shah Raja Mohsan berkata, Asian Kitchen selaku plaintif kekurangan lokus tendai untuk memulakan tindakan mencabar Perjanjian Konsensi Menara Kuala Lumpur. Menurutnya, plaintif merupakan pihak ketiga kepada Perjanjian Konsensi antara kerajaan dengan MKL SP sekaligus tiada kontrak hak statutori mahupun kepentingan undang-undang hakim turut memerintahkan plaintif membayar kos RM10000 kepada fahmi dan kerajaan dalam beritu mahkamah turut membenarkan permohonan Hydroshop dan MKLSB untuk membatalkan writ serta pernyataan tuntutan plaintif bertarikh 23 April lepas Mahkamah Persekutuan di Putrajaya menolak permohonan kebenaran merayu dikemukakan Kerajaan Kelantan dan mengekalkan keputusan Mahkamah Rayuan terhadap tuntutan sebanyak 1.2 juta oleh syarikat Laduni Services Sdn Berhad, Laduni Services. Keputusan sebulat suara itu diputuskan panel tiga hakim terdiri daripada Nalini Pathman, Pathmanadan, Zabariah Muhammad Yusof dan Wazir Alam Maidin Mira. Kes itu melibatkan pertikaian mengenai perjanjian perkhidmatan pengiklanan dalam pesawat dan livery pesawat. Sebelum ini, Mahkamah Tinggi Shah Alam memihak kepada Kerajaan Kelantan dengan alasan bahawa perjanjian tersebut terbatal akibat doctrine kekecewaan di bawah Seksyen 57 2 Akta Kontrak 1950 perikutan kesan pandemik COVID-19 dan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Namun, Mahkamah Rayuan pada 17 Mac lalu mendapati kontrak tersebut tidak terbatal kerana semua kewajipan di bawah perjanjian telah pun disempurnakan sebelum PKP dikuatkuasakan. Selain itu, Mahkamah Rayuan turut memerintahkan Kerajaan Kelantan membayar kos guaman sebanyak RM30,000 kepada Laduni Services. Kerajaan Kelantan kemudiannya mengemukakan permohonan kebenaran merayu kepada Mahkamah Persekutuan. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nextup News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nextup Malaysia dan subscribe YouTube Nextup TV. Nextup Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.